Kira-kira 5,000 peminat membanjiri KL Brick Festival and Toy Collections Fair yang diadakan di Pusat Latihan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur Ahad lalu. Pesta itu menarik orang ramai menyaksikan pelbagai koleksi Lego dan mainan yang dikumpulkan peminat tegar selain ada yang mengimportnya untuk jualan meluas di negara ini. Pengurus acara Muhammad Zahri Latif berkata, antara set Lego yang dipamerkan membabitkan antaranya watak filem Star Wars dan Lord of the Rings. Acara diadakan bersempena program Bulan Reka Bentuk Kuala Lumpur yang membabitkan industri reka bentuk, seni bina, landscape dan hiasan dalaman.